anak Kelantan yang cemerlang dan layak melanjutkan pengajian ke institusi pengajian tinggi IPT sudah boleh claim RM1,000 daripada kerajaan Kelantan sebab duit hasil petroleum di dalam perairan Kelantan sudah masuk ke akaun kerajaan negeri. Pada tahun 2013, dalam sub manifesto PAS Kelantan Perkara No. 9, dengan jelas menyebut sekiranya dapat duit hasil petroleum, mereka akan bagi one-off RM1,000 seorang bagi pelajar cemerlang yang berjaya masuk ke IPT. Kerajaan Kelantan pada tahun 2023 hingga awal 2024 telah dapat sebanyak RM258.6 juta daripada Kerajaan Persekutuan. Tindakan Esko Pendidikan Kelantan Umum nak bagi RM500 seorang bagi pelajar yang dapat 9A itu bagus dah. Tapi tidak menyuruh dan tidak tunaikan manifesto yang mereka janjikan dahulu. Mengikut Jabatan Pendidikan Negeri Kelantan, 404 orang dapat 9A bermakna Kerajaan Kelantan cuma belanja lebih RM202,000 sahaja. Padahal terdapat 18,356 orang pelajar lepasan SPM telah lulus dan dapat sijil. Jikalah 80% daripada 18,356 orang dapat masuk IPTA atau IPTS sama dengan 14,684 orang dah. Jadi, Kerajaan Kelantan, jika mereka jujur nak tepati janji mereka kena sediakan duit sebanyak RM14.684 juta, bukannya RM202,000. Jika duit RM14.68 juta digunakan, Kerajaan Kelantan masih ada RM243.916 juta lagi. Duit hasil petroleum Kerajaan Madani dah bagi dah kepada akaun Kerajaan Kelantan sebanyak RM258.6 juta. Jika ucapan Datuk Sri Anwar Ibrahim, jika menang minyak turun waktu beliau jadi ketua perbankan di era Pakatan Rakyat, di mana Tok Guru Haji Adik Awang pun ada masa tu, mereka boleh tuntut dan undang-undang, walhal masa itu minyak dunia memang turun. Sekarang ni, biar mereka yang menang PRU berjanji dalam manifesto dan memerintah Kerajaan Kelantan tunaikan janji mereka. Jadi, eloklah ibu ayah dan adik-adik yang cemerlang oleh SPM yang nak masuk ini nanti, pakat tanya YB atau Tok Wakil, mana janji mereka dulu deh. Takkan sibuk naikkan gaji YB sampai RM3,500 hingga RM5,000, beli Mercedes, tambah elan YB dan lantikkan politik dahulu. Rakyat kena bersuara. Itu hak anda sebagai rakyat IC03.